Peace, sayang. I love you. Mm-hmm. Hi, ibu. Yay. Cepat sembuh, okay? I love you. Azal budak baik. Azal, awak tahu tak apa ni? Left. Bukan left. Love. Love. Love tu tinggalkan. Ni love. Love. Serum love untuk kulit. Love untuk kulit. Bagi cantik. Halus. Hello. Dan berseri. Berseri. Buka. Sabu kak ibu. So, macam tu ke sabu? Lah, ialah titikkan dia. Ada, buka macam tu. Assalamualaikum. Jangan lupa sabukan serum love. Dia kena charge lah telefon ni. Sapukan serum love. Azal. Ya. Sapukan serum apa? Serum love. Love. Okay, sabukan serum love setiap kali, setiap pagi, sebab apa? Sebab untuk sapulah pagi-pagi kena sapu serum. Serum love, okay? Pagi-pagi kena sapukan serum love untuk mendapatkan kulit lebih cantik, halus dan berseri. Hello. Assalamualaikum. Morning. Okay semua, jangan lupa setiap pagi sapukan serum love. Bye-bye. Tolong nak pergi syuting. Nanti kita sambung lagi. Bye-bye. Hi, Haslin. Hi. Good morning.